Yo, yo, woo! On, on! Whoa, ooh! Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Kembali lagi dalam channel aku The Travel 2020. Okey, sekarang ni aku ada dekat jeti sama ni. Okey, special guest hari ni aku menjemputkan San San Channel. Okey, San San. Hai. Nama yeah. San San. So hari ni kita pergi mana, San? Hari ni kita pergi ke mana? Segari ke? Ni ke Segari? Lumut. Ha, sama tekong kita, tekong idaman yang suka racun aku selama ni. Ha. Kau tunjuk muka dia sikit. Hari ni first time main jeep ah? Hari ni first time saya main jeep dan first time saya naik boat. Hari ni pasang mesak, tu aku tak tahu hari ni. Aku mungkin akan mabuk. Abang tahu plan ni pukul 5. Bagai dia je pun pukul 6. Cici-cici 6:30, masa ni dah pukul 9. Kau boleh tengok ayat gerai ni. Mampus, ni tolak. Dia akan tolak. Okey. Okey, kita tengok tekong. Tekong land. Ya, tekong handsome lah. Jambu. Haa, ni Zohor ni. Dan hari ni, ayam besar okey ke dengan jeep lah? Ni boleh letak kot lah nombor kat bawah lah. Boleh. Apa-apa kontak lah. Jika aku lemut. Okey, stay tune. Pokok kita akan tengok hasil nanti. Nombor dia aku letak kat bawah. Apa-apa pun boleh tanya dah. Pasal trip ni. Okey. Okey, let's go boy. Ampuy. Ampuy boy. Sangkut dah boy. Okey, jangan sekarang ni aku tengah gerak. Ayam bercangkat, tadi boat bersangkut, mampus. So okay, sebelah aku ada Wan. Ya, dia bawa mengan. Newbie. Haa. Dia pun bawa time magic, insyaAllah. Kau akan ajak dah sebaik mungkin lah. Haa, Wan. Sen. Sen. Okay, sekarang ni aku akan set-set barang dulu. Okay, stand tune. Melengkong. Pukat. Tak cari umpan. Disebabkan ayat surut, kita buat apa yang boleh. Kalau bawa tu. Kaleng-kaleng baru. Kena belukang kena duri mampoi. Belukang ah. Ayak mati weh, ayak mati apa? Ayak surut. Ayak surut. Ya tu pada bawa apa ni? Ke pisang kan, pisang. Banana na. Sapra dulu. Kau. Tolak boat lah. Cik kerang. Sangkut berapa jam ni kan? Sangkut, ampui. Oh, beting. Yes. On G. Ada tak? Yes. Yo. On. Whoa, ooh. Yo. Anji. Yes. Ini apa saling? Siapa? Apa ini? Ya, mesti kita kafir. Ya, woi, Dalang. Manggung. Tapi
Go! Wow! Oh. Sudah bersinar, sudah bersinar. Go, ready, go! Oh. Oh. Terbaiklah bosku! Oh. Ji tanding. Tanding ah. Tu. Apa ah? Alhamdulillah rekam. Sorry. Yes. Boy, terbaik. Cantik. Ya. Cool. Alhamdulillah. Cool lama. Terbaiklah bosku, terbaiklah bosku. Oi. Oi. Kirija kah? Kirija kah? Lama. Oh, come on, come on. Aduh. Baik, saya konsep pula dah. Aduh, kita ikat pambut je pelon. Tak jadi ni. Dohi, kiri mana? Oh! Cantik Rory dah tak salah. Salah, kiri mana? Oh! Oh Allah, best. Tangkap. Oh, lama. Yelah. Ya, terbaik. Sikit, top. Power. Gila lah. Talang, oh talang. Oh, hey. Ya, ya, bosku. Okay, nice. Nice. Oh. Oh. Kau kau. Wow, alam ni. Oi, oi. Okay, oi. Ya. Gila lah bosku. Hari ni ni baik, ni baik. Oh, gila. Oh, betul tak? Ya, bosau. Terbaiklah. Ni ni jangan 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 jaga tu jaga tu. Jangan pergi sana. Bokla. Oh takut. Aduh. Boleh. Aduh. Takutlah. Ya sudah diam. Oi. Aku pun rasa tadi yang dah kena ni. Dia sama lagi tau. Okay, okay. Oh, dah dah wish. Baiklah.
Betulnya. Aku tak sangkut lagi. Apa masalahnya? Pelayar dia bukan angkat tu. Kalau dia pun dia naik. Seru-seru. Alah, sergeant. Jam. Aduh. Sergeant. Terbaiklah. Eh, lambat ikat weh. US. Oh, wah. Tak lekat pula. Dia, dia ya. Kan. Kena ni. Kan. Lucen. Lucen. Oh. Le, slow. Jangan bagi dulu. Jangan bagi kena tiang, Memang lu, Sam. Bawa pergi lu. Jangan tunggu, bawa pergi lu. Dia dah pergi tu kan. Slow. Kena tiang. Slow. Tahan. Kenapa kali ni? Cepat. Ni ada tali. Ni masuk buat tali. Anjing lepas mencik pak. Okey. Oh, cantik. Anjir, baik. Dah loceng ni. Ha? Aku tak tahu lah loceng dah habis tinggal satu tu. Loceng kau dah ambil kan? Weh, jauh. Tak apa, layan. Kalau je luak tak apa. Besar, Hasan. Mana? Talang ni, Pak. Wah, besar, Sian. Besar. Talang. Nenek, slow. Lek, sini. Wow! Terbaiklah, sini. Busak lo, ni besar. Slow, ya biar penat lo. Slow lo. Tak tight main ni. Bisik. Tak sabar. Hantai. Pam. Terbaik! Wow! Bonso gila! Apa ah? Besar ikan ni. Besar, Sian. Lemon. Jangan saja dah. Selim macam ni. Jenuh. Tandeket. Tanda tak gumpau. Salahlah. Tandeket lagi. Okay, alhamdulillah dia travel. 2020 berjaya hari ni, tengok kat Lumut. So bersama aku, special guest adalah Sansan Channel. Sansan Channel, macam mana hari ni? So track ni sangat memuaskan, korang kena datang bersama tekong ini. Dan now, okay, jigging ni, ada slide jigging? Ke gumpau? Track juga. Tak banyak ni. Okay. Alhamdulillah. So macam mana? Jangan lupa like, share dan subscribe Sansan Channel lah. Okay. Sansan Channel. Ni Wan, dia first time mancing kau. Ya. Ni Wan ah. Okey, ngai ni. Letih. Letih ah. Letih sangat. Baik, okey. Layan. Mesti repeat ah. Mesti repeat. Aku tak nak balik ni. Tak nak balik. Okey. Challenge sikit. Okey. Okey, kita tengok. Tekong jambu kita. Tekong lain. Nah, tenda tekong ini asyik okey. Okey. Alah. Tak enjoy ah. Bonjay tu. Weh, enjoy semua. Itu yang penting enjoy. Enjoy bos tu. So hari ni take lemot dia sini selalu main apa? Main jigging saja ke macam mana? Bottom selalu. Selalu ayak, kalau ayak besar untuk chain apa? Chain game ya, macam talang, GT. Lalu ah. Kalau ayak mati kita main bottom ah. Untuk dah hidup. Okey. Okey, nanti aku akan letak nombor dah dekat bawah ni, nombor dia. Kau boleh contact dah lah. Ha.
Okey, kat sini kawasan kami ada kawasan bottom. Tapi kami tak bottom ni. Okey, ini semua ni. Okey, tengok. Kau boleh tengok hasil dah. Alhamdulillah, ni hasil. Ni je hasil, tak banyak. Oh, dah. Alhamdulillah lah besar ni. Kau tengok ni. Pecah tonggak. Talak, talak. Dia punya ni pun banyak ni. Apuluh pun cocok. Okey, setakat itu je video aku. Kalau nak tengok video menarik lagi, jangan lupa like, share dan subscribe channel aku. Dan aku akan cari lagi YouTuber Malaysia dalam konten aku The Flavor 2020. Okey, ciao, bye. Hello, anybody home? Hello. Hello. Azam? Oh Azam. Udah sini. Tak ada. Aduh. Ha. Sambut dah ni. Ha, hello. Hello. Ha, ya ya. Strike. Oh. Cukup. Ni, buat selimut. Ui, padu. Bantai peluk. Oh. Peluk sikit. Sudah. Oh, selimut bang. Sabu sikit. 4 kilo oi. Kau tengok hasil dah padu. Kerja kan. Buat terasi dah. Saji. Macam biasa-biasa orang kena turun tadi. Memang padu. Korang tengok hasil dah. Memang puas hati. So kalau korang nak datang trik ni, korang naik lah tekong ni. Tekong line memang power. Dia bawa tempat memang cun-cun. Beautiful. Index.